Hai guys, kembali lagi dalam rancangan Tutur Sikit Boleh? Pada episod kali ini, Tutur Sikit nak sharekan satu benda yang paling orang tertanya-tanya, iaitu RAW versus JPEG. Apa bezanya dan mana format yang terbaik untuk korang? Untuk pemula, ini adalah salah satu pertanyaan terberat di luar sana. Apa itu format RAW? File RAW tidak diproses, tidak difilter, data mentah yang berasal straight dari sensor gambar korang. Oleh kerana itu, file RAW tidak dapat dilihat oleh mata manusia dan harus diubah ke format file lain seperti JPEG ataupun TIFF untuk menampilkan file yang sebenar. Sebab apa file RAW tidak diproses? Mereka tidak memiliki saturation, contrast atau orang panggil color dual dan sebagainya. Saat file RAW pertama kali dirender untuk dilihat, file tersebut cenderung terlihat tidak mengesankan dengan kontras rendah, saturation rendah dan sebagainya. Perhatikan bahawa kamera yang berbeza menghasilkan file RAW yang berbeza seperti CR2, NEF dan CR3. Jadi saat memproses file RAW, perisian anda harus compatible dengan format RAW tertentu. Okey, apa itu file JPEG? JPEG adalah format file gambar standard yang dapat dibaca oleh hampir semua program gambar di browser internet. Dengan kata lain, JPEG pada dasarnya adalah metod universal untuk menampilkan gambar. Namun, tidak seperti file RAW, JPEG adalah versi gambar yang diproses. Faktanya, gambar JPEG selalu dimulai sebagai file RAW, kemudian mengalami berbagai modifikasi seperti kompres, mengasar, peningkatan kontras dan peningkatan saturation. Pemprosesan ini terjadi di kamera korang, bukan di komputer tau. Tanpa membuang masa, kita terus ke topik seterusnya, manfaat shoot dalam RAW. Yang pertama, file RAW berkualiti lebih tinggi. Ingat bahawa file JPEG dikompres dan ada data yang hilang, sedangkan file RAW mentah. File RAW dapat diubah menjadi gambar yang indah, besar dan detail. Meskipun JPEG terlihat bagus dan mungkin berakhir dengan artifak kompres yang tidak menyenangkan seperti pita, lingkaran cahaya, kehilangan detail dan banyak lagi. Yang kedua, file RAW lebih besar berbanding JPEG. File RAW berisi dengan informasi pada julat dinamik yang melampau, highlight yang paling terang dan bayangan yang paling gelap. Jadi, gambar akan nampak benar-benar meledak atau kurang terang. Korang boleh dapat memulihkan detail di area yang terpotong. Jadi, jika korang meledakkan langit dan ingin mengembalikan beberapa detail, korang mungkin kurang beruntung. Yang ketiga, file RAW memungkinkan penyesuaian gambar yang luas. File RAW tidak dikompres. Oleh kerana itu, korang memiliki banyak keluasan saat pasca pemprosesan foto korang. Korang dapat min-tweak kontras, mengubahkan warna, menyesuaikan nada dan file RAW akan mengambil semuanya dengan tenang. JPEG pula di sisi lain tidak dapat dimodifikasi secara ekstensif. Manfaat shoot dalam format JPEG. Yang pertama, JPEG berukuran kecil ataupun size filenya yang kecil. Ingat, bagaimana file RAW berisi semua informasi yang ditangkap oleh kamera korang, sedangkan JPEG dikompres. Ini menyebabkan saiz file JPEG lebih kecil daripada RAW. Contohnya, file RAW mungkin menyimpan 20 MB ataupun lebih, manakala JPEG mengambil jauh lebih sedikit. Jika anda menggunakan komputer dengan storage yang mencukupi dan korang tidak ingin menghabiskan banyak duit untuk hard drive eksternal, format JPEG dapat menjadi penyelamat korang. Korang dapat shoot gambar tanpa henti kerana kamera korang dapat merakam JPEG jauh lebih cepat daripada file RAW. Di sini, spesifikasinya akan bergantung pada kamera korang. Sebagai reference, Canon EOS R5 dapat memotret sekitar 350 JPEG pada 12 frame rate per second dibandingkan dengan 180 file RAW yang tidak dikompres. Yang kedua, JPEG memproses gambar dengan lebih cepat. Korang tak nak menghabiskan waktu korang dengan menghadap komputer? Tidak masalah kerana JPEG dapat dilihat dan diproses di kamera. Korang dapat memproseskan gambar korang seperti kontras dan penyesuaian saturation dekat kamera korang. Korang dapat membagikan JPEG ke media sosial tanpa berhenti untuk pengeditan Lightroom yang panjang. Jadi, yang mana harus korang pilih? RAW ataupun JPEG? Itu tergantung pada korang. Ada apa yang ingin korang portretkan dan bagaimana korang ingin memotretnya. Jika korang ingin membuat cetakan berkualiti tinggi atau korang ingin menghabiskan waktu pemprosesan, iaitu meningkatkan dan memperbaiki foto korang, atau korang ingin kemampuan untuk melakukan salah satu dari hal-hal tersebut untuk berjaga-jaga, maka korang harus shoot dalam file format RAW. Seterusnya, jika korang ragu
untuk memotret dalam format JPEG ataupun RAW, maka saya menyarankan korang untuk mengalihkan kamera ke RAW. Fail RAW terlalu berguna untuk proses pengeditan selepas memotretnya, kecuali korang memiliki alasan yang sangat bagus untuk memotret JPEG. Kerana hampir semua profesional fotografer shoot dalam RAW, terutamanya mereka yang memotretkan landscape, bunga-bunga, serangga, architecture, pemandangan kota, majlis wedding ataupun event dan lain-lain. Saya akan recommend untuk menggunakan file JPEG jika korang benar-benar pemprosesan dan korang tak nak bekerja di sesetengah software seperti Lightroom, Photoshop dan sebagainya. Dengan itu, korang akan memiliki gambar yang dapat dibagikan dengan mudah tanpa memerlukan kerja editing. Dan jika korang tidak memiliki penyimpanan untuk foto RAW, maka JPEG adalah cara yang tepat. Saya harap episod kali ini dapat membantu korang sebersedikit tentang kelebihan dan kekurangan file RAW dan file JPEG. Semoga informasi ini dapat dipraktikkan oleh korang semua.